Assalamualaikum. Amarna Maria. Welcome to Malay Grex Channel. Hari ini saya nak react to video Bondu Main Song. Okey, daripada channel The Ajairal TV. Jom kita tengok. Bundu hoilo manche zanner zan avar mirza former kain san bala bar no god polti mare bundu sala khar thaka mushkil bundu oi ki kono din shushil duniyar hai va sob khada kore zani zani ai bundu sala zar vai bu kora koshto nibode apode ke body gader modo vise gadai thagibo bundu mane kisu kore bundu mane Bondu mane. Okay, so music video ni lagu tentang cerita trailer yang back to college. Jadi dia tunjuklah dan dalam ni semua pelakon-pelakon dalam movie tu dan perempuan tu juga ada seorang tu je. So macam kalau siapa yang tak faham kenapa ada seorang perempuan je kat situ, korang boleh tengoklah trailer back to college. Dan kalau ada masa terluang dan kalau movie yang tu dah release, korang boleh tengok movie tu, Back to College. Okay, so thank you so much to siapa yang recommend video ni. Kalau korang suka video ni, macam suka, jangan lupa untuk share video ni dekat kawan-kawan korang, social media ataupun family members korang. Jangan lupa untuk subscribe Malay Grex channel dan sila turn on notification button so korang takkan miss every latest video. Jangan lupa untuk follow dan like Facebook page Malay Grex, dan Malay Grex ada Telegram channel. Korang boleh join, just search Malay Grex dekat Telegram search box. Dan Malay Grex juga ada TikTok account, korang boleh follow, just search Malay Grex dekat
TikTok. Okay, thank you so much. Jumpa korang kat my next video. Bye. Assalamualaikum.